Sediakan bawang merah 2 ulas, bawang putih 5 ulas, kunyit seketul, halia seketul dan 10 ke 15 cili padi hijau. Sediakan blender, masukkan dalam blender dan tambah sedikit air. Dan kuali, buka api. Masukkan bahan yang kita dah blend tadi ke dalam kuali. Masukkan 3 batang serai yang diketuk. Masak bahan-bahan ni sehingga dia betul-betul mendidih. Masukkan 2 ikatan daun kunyit. Basuh kulit paku sehingga dia betul-betul bersih. Masukkan kulit paku. Masukkan setengah kilo santan. Aduk rata. Ketuk 3 biji buah keras. Masukkan. Tambah air. Tambahkan sedikit serbuk kunyit untuk menambahkan lagi pekatan warna pada masakan gulai. Sediakan udang yang dah dibersihkan. Hari ini apa yang kita masak adalah pucuk paku masak lemak cili padi bersama udang. Tambahkan setengah kilo udang yang dah dibersihkan. Udang ni masak dia sekejap je. Ambil masa 2 ke 3 minit sahaja dia dah bertukar warna. Kita masak santan kena selalu kacau supaya santan kita tak pecah minyak. Dan rasanya sangat sedap. Tambahkan sedikit garam. Tambahkan sedikit gula. Mak masak apa hari ni? Kita masak pucuk paku cili padi bersama udang. Tambahkan 1 kuasa keping bagi rasa pedas, masin, manis dan masam tu secukup rasa. Ni apa pula? Perlahan sedikit limau untuk bagi seimbangkan rasa. Pucuk paku masak lemak cili padi udang sedia untuk dimakan.